Hai, selamat datang ke channel Top Terkini. Saya doakan anda sihat selalu. Kes saman antara pelakon Puteri Sarah dengan bekas madunya Ira Kaza dan dua ahli keluarganya akhirnya selesai di Mahkamah Seksyen Sivil di sini hari ini. Perkara itu disahkan Peguam Puteri Umi Kartini Abdul Latif yang mewakili Puteri Sarah selaku plaintif ketika dihubungi selepas sebutan kes secara dalam talian di hadapan Hakim Nur Akmar Muhammad Sani. Menurut Puteri Umi, pada sebutan kes hari ini, pihak-pihak telah bersetuju untuk menyelesaikan kes secara baik di luar mahkamah yang kemudian mahkamah merekodkan penghakiman persetujuan itu. Penghakiman persetujuan telah direkodkan di mana pihak-pihak telah menyelesaikan kes secara damai di luar mahkamah dan kes selesai, kata peguam itu. Penghakiman persetujuan bermaksud kes diselesaikan luar mahkamah dengan pihak bersetuju dengan terma penyelesaian. Dalam prosiding hari ini, Ira dan dua ahli keluarganya selaku defendan diwakili peguam Amar Galib. Pada Jun 2022, Puteri Sarah atau nama sebenarnya Puteri Saralena Megat Kamarudin memfailkan saman terhadap Ira atau nama sebenarnya Fahira Fatini Kazarudin atas dakwaan mengganggu rumah tangganya. Selain itu, dua ahli keluarga Ira yang turut disaman ialah kakaknya Yasmin dan bapanya Kazar atau nama penuhnya Kazarudin Saisi. Pada 4 Julai tahun yang sama, Mahkamah Seksyen di sini mengeluarkan perintah injunksi interpart kedua-dua belah pihak yang antara lainnya menyatakan Ira atau sesiapa yang mempunyai kaitan dengan Ira menjejaskan ketenteraman dan kedamaian Puteri Sarah dan keluarganya serta keluarga mertuanya termasuk suaminya Syamsul. Pada 6 Januari lalu, Syamsul atau nama sebenarnya Muhammad Syamsul Muhammad Yusuf membuat pengakuan melalui video di Instagram bahawa dia sudah bernikah dengan Ira di Thailand berwalikan bapa mertuanya Kazar. Kemudian rumah tangga Syamsul dan Sarah mula diperkatakan sejak 4 tahun lalu, tetapi anak Datuk Hak Yusuf Hasab itu tidak pernah membuka mulut mengenai perkara itu. Pada 14 Jun lalu, Syamsul dan Puteri Sarah sah bercerai talak satu di Mahkamah Rendah Syariah di sini. Pada tarikh yang sama, peguam syari'i yang mewakili Syamsul turut mengesahkan kesemua tuntutan termasuk isu saman antara Puteri Sarah terhadap Ira Kaza telah selesai. Bagaimanapun maklumat terperinci, mengenai isu saman Puteri Sarah dan Ira tersebut tidak boleh didedahkan. Untuk rekod, Syamsul dan Puteri Sarah berkahwin pada 8 Mac 2014 dan hasil perkahwinan itu mereka dikurniakan dua cahaya mata, iaitu Syakul Islam dan Sumaya. Terima kasih sudi like, comment and subscribe.